Sempena Tahun Melawat Melaka 2024, TMM 2024, Kerajaan Melaka menyasarkan 12 juta pengunjung dan pelancong ke negeri bandaraya bersejarah itu. Menurut Ketua Menterinya, Datuk Seri Abdul Rauf Yusof, jumlah itu merupakan jangkaan awal namun beliau pasti akan berlaku pertambahan yang luar biasa. Tahun Melawat Melaka ini penuh dengan keunikan. Buat pertama kalinya dalam sejarah pelancongan Melaka, kita menyediakan lebih daripada 8 buah kereta untuk diberikan kepada mereka yang datang berkunjung dan melancong di Melaka sepanjang tahun. Jadi kita masih mencari kaedah yang terbaik untuk pernyataan ini dapat disertai oleh semua pengunjung dan pelancong. Tak kira siapa. Orang tempatan boleh, orang luar pada Melaka boleh, kakitangan kerajaan boleh. Semua orang boleh. Kerajaan negeri mengumumkan Hari Perisytiharan Kemerdekaan Negara sebagai cuti umum negeri pada 20 Februari. Tarikh itu juga diumumkan sebagai hari rasmi Tahun Melawat Melaka 2024. Pelbagai perkhidmatan percuma diberikan di kawasan tarikan pelancongan di Melaka termasuk muzium, zoo, boat ride di Sungai Melaka dan Melaka Wonderland. Perkhidmatan percuma itu diberikan bermula jam 9 pagi sehingga 6 petang. TMM 2024 yang membawa tema Mana Lagi Melakala bertujuan untuk terus memperkasa industri pelancongan Melaka ke tahap yang lebih cemerlang serta memposisikan Melaka sebagai destinasi pelancongan terunggul di Malaysia dan dunia sekaligus meletakkan Melaka sebagai destinasi pelaburan dan perniagaan yang utama.